Datuk Seri, any updates on the apa ni, Canadian woman yang... Berita baiknya adalah beliau didapati negatif. Beliau telah di-discharge dan tak ada kena dengan coronavirus. Ya, itu. Tetapi ialah langkah-langkah itu telah dilakukan baik, ya, tapi beliau telah pun di-discharge dan tidak ada ya, okay, kena mengena dengan COVID.